Penggunaan sarang burung walik dalam perubatan tradisional seringkali merujuk kepada penyakit sistem pernafasan. Ini berkaitan dengan perubahan cuaca negara China yang ada 4 musim. Setiap kali bertukar musim, pasti ada wabak jangkitan yang menyebabkan batuk kering, batuk kronik untuk mereka yang berbadan lemah. Jadi, sarang burung walik digunakan sebagai ubat tradisional untuk melegakan batuk kering dan batuk yang kronik. Dalam saintifik kajian di universiti baru-baru ini, kami juga dapati bahawa sarang burung walik boleh meningkatkan imuniti badan serta menentang jangkitan influenza dan coronavirus. Hasil kajian tersebut telah kami terbitkan di Frontiers in Pharmacology pada tahun 2021. Untuk mereka yang berminat, bolehlah rujuk kepada kertas penuh tersebut.